Tan Sri adalah siapa Luqman Adam? Ya. Dia ada mendedahkan bahawa Tan Sri adalah calon saksi pada perjanjian antara Perdana Menteri dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Dan antara benda-benda yang disebut adalah Datuk Seri Ismail Sabri berjanji dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin bahawa tidak akan menukar program negara dan mengekalkan Menteri dan Timbalan Menteri PAS yang satu. Boleh minta komen sikit? Siapa cakap? Luqman Adam. You percaya tak? Pada saya, nasihat saya pada rakan-rakan media utama lah. Kalau kita nak buat ulasan ni, ambil ulasan daripada sumber-sumber yang punya wibawa, ada proper local standard. Kalau semua orang yang bercakap dalam live Facebook yang tidak ada local standard, besar kemungkinannya bercakap secara spekulatif, bercakap secara ulterior motif dan sebagainya. Jadi susahlah kita nak beri komen. Tak komen pun tak kena, kawan-kawan kecil hati, ya. Tapi kadang-kadang berita-berita tu terlalu, orang kata terlalu sangat tidak kena. Walau bagaimanapun, untuk tidak mengecewakan yang tanya, saya boleh jelaskan begini. Saya ni jadi saksi pada banyak perkara, ya. Saya juga saksi bila kerajaan menandatangani dengan PH memorandum kestabilan. Dan ada lagi beberapa yang lain. Saya ni sesuai agaknya untuk menjadi saksi. Tapi sebagai seorang saksi juga ada decorum dia, ada etika kita sebagai saksi, ya. Kalau tidak, orang tak respect kedudukan kita untuk dijadikan sebagai saksi. Tak ada kredibel. Jadi bagi perkara-perkara yang melibatkan Perdana Menteri misalnya, saksi tak bolehlah lebih pada Perdana Menteri, lebih sudu pada kuah, ya. Jadi saya berpegang pada prinsip saya tidak perlu memberikan reaksi ataupun tak perlu menyebut perkara kecuali dalam keadaan saya mendapat keizinan atas pihak-pihak yang saya menjadi saksi. Kalau kita menjadi saksi, kita terlebih lajak pada orang sebenar yang menandatangani. Pada saya tidak beretika, saya sebagai seorang saksi. Namun apa yang berdapat saya sebutkan secara umum, ya, sebab benda tu, dokumen tu dah jadi public knowledge, ya, jadi public knowledge. Kata adanya suatu persefahaman, bukan perjanjian, it is not agreement, it's just an understanding antara outgoing Prime Minister dengan incoming Prime Minister. Pada saya, which is perfectly normal. Kalau kita tukar jawatan di Kementerian Jabatan pun macam ada handing over notes, kan. Ini pun serupa juga, daripada incoming Prime Minister dengan apa yang outgoing Prime Minister, satu understanding. Tapi understanding itu sangat-sangat terhad kepada hanya urusan-urusan yang berkaitan dengan pembentukan kerajaan. Saya tengok yang spekulasi yang disebut tu tak macam-macam, sampai soal pelantikan AG dan sebagainya, itu saya dapat sahkan tak betul, ya. Perkara itu tidak betul, tidak tepat dan tidak betul. Perkara-perkara itu terhad kepada perkara-perkara yang utama saja, terutama sekali tentang pembentukan dan formation kabinet, dan juga hal-hal yang berkaitan dengan pilihan raya sahaja. Tak ada sampai soal lantik orang tu, pecat orang ni sebagainya. Itu semua adalah berita tidak benar. Dan saya mendapati apa yang dilakukan oleh Perdana Menteri ke-9 dengan Perdana Menteri yang ke-8 adalah satu perkara yang normal, perkara-perkara yang melibatkan batang tubuh Perdana Menteri dengan mantan Perdana Menteri.